Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabuddin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya. Dan terima kasih banyak juga jika anda sudah tekan butang subscribe yang ada di bawah. Kalau belum tekan butang subscribe yang berada di bawah itu, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. So, hari ini kita nak buat satu video reaction tentang seorang wali. Jom kita tengok apa yang ada dalam video berkenaan. Lỡ đây họ đi. Họ đi. Thôi. Dạ rồi. Jangan tekan dulu ya. أبد على حبيبك خير الخلق كلهم الأمير النهي ولا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم ملائكته لكل أوجه Okey, ini satu video pertama. So, kita tengok juga video yang kedua. Ada teriak-teriak dana abal bosan nama musik dua deh ada teriak-teriak dana abal bosan nama masa teriak-teriak dana Masing kecilnya di sini. Tadi kita pilok kan di sini kan? Ada pilok. Oh, ada pilok memang. Tadi kita pilok. Mobil kalau dijualan di belakangnya belum loh. Udah biar keren. Biar aja. Ini mobil 2000. Habis Luki. ini mau di mana ini duitnya Kita sudah tengok video yang viral beberapa bulan, bahkan beberapa tahun lepas. Bahkan ia bukanlah video pertama yang menunjukkan betapa adanya wali gila yang dimuliakan oleh orang yang sihat. Dan video mula-mula tadi kita tengok berkaitan tentang seorang yang dikatakan wali bernama Abu Bakar Sagaf. Manakala yang belakang ni pula dinamakan Habib Syekhan lah, lebih kurang begitulah. Tapi yang Abu Bakar tadi kita tengok macam mana dia isap rokok dan dikatakan bahawa dia beberapa tahun tak makan. Tapi tetap isap rokok. Yang tu yang dia tak boleh tinggal. Makan boleh tinggal, rokok tak boleh tinggal. Kalau kita tengok di Indonesia ada ramai lagi wali-wali yang gila seperti ini. Ada Wan Syehan yang tadi kerjanya menconteng kereta, koyak duit, rosakkan harta benda orang. Ada juga yang dikatakan wali, kerjanya merayau-rayau. Bahkan sebelum ni kita ada seorang yang dikatakan wali, Ja'far Al-Kaf, yang dah meninggal dunia, yang kononnya dia ni Islamkan orang yang sudah mati. Seolah-olah nak kata dia lagi bagus daripada Nabi SAW. Bahkan hari ni ada juga yang famous, Gus Ja'far, yang hobinya main gitar dengan rambut rockers, rambut tak terurus dan sebagainya. Ada banyak lagi, ada ramai lagi contoh-contoh seperti ini. Kalau kita cari memang akan jumpa. Bahkan saya ada tengok seorang
YouTuber, dia jumpa orang gila, terus dia kata itu wali. Sedangkan mereka ini adalah orang gila yang diangkat oleh masyarakat sebagai wali. Siapa gila sebenarnya? Sehingga kan orang gila ni dianggap sebagai maksum dan tidak berdosa. Yalah kalau dari sudut hukum, yalah memanglah mereka ini tidak berdosa, rufi'al qalam. Tapi nak kata setiap kata-kata mereka itu adalah kata-kata wali, itu adalah perkara yang tidak benar. Apa sahaja yang mereka lakukan dianggap betul walaupun bercanggah dengan agama. Video yang kita lihat tadi dengan tidak menutup aurat, duduk di mimbar masjid sambil hisap rokok. Kalau orang lain yang buat, confirm sudah kena pukul ramai-ramai. Dan bahkan akan dianggap sebagai merosakkan kesucian tempat suci agama Islam. Tapi hanya kerana istilah wali, akhirnya ia dibiarkan dengan rela dan juga redha. Rela meruntuhkan akal yang sihat kerana seorang si gila. Bukan sekadar itu, ada tok guru pula yang pergi jumpa mereka dan ambil berkat lagi. Kemelampauan-kemelampauan ini akhirnya membawa kepada umat menyelisihi sunnah Rasulullah SAW. Syekh Ihsan Ilahi Zahir, dia pernah sebut dalam buku dia, dia kata, peliknya sebahagian pengamal tarikat kesufian lebih menyukai kebodohan, membenci ilmu, membuat kesesatan dengan petunjuk yang nyata, hebat dalam menentang ilmu dan para ulama, serta pakar dalam menyebarluaskan kebodohan. Untuk itu mereka menciptakan jalan lain, mendatangkannya dan menamakannya sebagai kasyaf dan ilham. Dengan cara seperti itulah mereka menghilangkan ilmu dan memadamkan cahaya petunjuk dengan menghalangi manusia daripada Al-Quran dan juga sunnah. Kenyataan ini boleh dilihat daripada buku Syekh Ihsan Ilahi Zahir, Dirasat fi Tasawuf. Para wali Allah bukanlah orang yang gila. Mereka ialah orang yang paling memuliakan Allah dan Rasulnya. Orang yang paling kuat beribadah. Orang yang paling kuat menuntut ilmu. Lihat saja Umar Al-Khattab. Siapa yang kata dia tidak wali? Dia seorang wali yang diberikan pelbagai karamah. Dan kalau kita sebut istilah kesaktian, diberikan kesaktian. Serikali pandangan beliau disetujui oleh Allah dengan diturunnya pelbagai ayat Al-Quran. Di dalam Sahih Muslim, Umar kata, Tuhanku telah menyetujuiku pada 3 perkara. Isu makam Ibrahim, hijab dan tawanan Badar. Bahkan Nabi SAW sampai kata, syaitan takut kepada Umar. Kalau Umar lalu satu jalan, syaitan akan ikut jalan lain. Tak wali lagi kau Umar. Tapi beliau bukan orang yang gila. Beliau bukan orang yang bodoh. Beliau alim, sangat mementingkan pendidikan dan pembelajaran. Allah cintakan Umar. Tapi Allah tidak menjadikan gila seperti dakwaan terhadap wali majzub. Atau adakah kita nak kata yang gila itu lebih baik daripada yang waras? Sebenarnya, ini bukan masalah orang gila itu. Ia adalah masalah orang waras yang duk pergi angkat orang gila jadi wali. Orang gila itu sendiri sebenarnya tak boleh nak buat apa. Mereka ini telah terangkat pena, rufi'al qalam, sudah tidak dinilai lagi amalan mereka baik ataupun buruk. Di Malaysia kita ada undang-undang untuk orang gila. Mereka perlu dapatkan rawatan dan penjagaan yang sewajarnya. Bukan dibiarkan buat sesuka hati. Saya secara peribadi berpendapat, orang yang ada masalah mental, skizofrenia, bipolar disorder, perlu dibawa bertemu dengan psikiatri, dibawa ke hospital untuk dirawat. Bahkan jika ada anak dan keluarga kita yang sering mendakwa selalu jumpa makhluk-makhluk aneh, mendengar suara-suara aneh dan sebagainya, jangan terus kata mereka terbuka hijab. Tetapi bawalah mereka bertemu dengan doktor. Ada kemungkinan besar mereka ini sakit dan perlu rawatan. Antara jago terawal dunia dalam bidang psikiatri adalah Muhammad bin Zakaria Ar-Razi pada abad ke-9. Bahkan sebagai ketua doktor sebuah hospital di Baghdad, dia juga merupakan pengarah salah satu wad psikiatri pertama di dunia. 2 karya khususnya, Al-Mansuri dan Al-Hawi, memberikan penerangan dan rawatan untuk penyakit mental. Beliau percaya kepada kemajuan manusia dan Tuhan yang maha bijaksana. Itulah stand sebenar umat Islam dalam isu ini. Kita mengikuti kemajuan
dan bergerak dengan lebih pantas. Jangan disebabkan kita gagal menguruskan orang-orang yang ada mental healthiness ni, akhirnya membuatkan umat lebih parah dan jauh daripada agama. Kita kena ingat Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran ayat 164. Laqad mannallahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah Ta'ala kata, sungguh Allah Ta'ala dah bagi satu anugerah kepada orang-orang yang beriman. Ketika Allah mengutuskan di antara mereka seorang Rasul dari golongan mereka sendiri, yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, bersihkan jiwa mereka dan mengajar kepada mereka Alkitab, Al-Quran dan Al-Hikmah. Dan sesungguhnya sebelum kedatangan Nabi itu, mereka adalah benar-benar dalam keadaan kesesatan yang nyata. Adakah kita nak biarkan diri kita sesat tanpa menghiraukan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Antara punca masalah hulu yang melampau ini adalah pada ajaran sebahagian ahli tasawuf. Saya ada satu buku yang bagus, yang menarik, berjudul Ajaran Salah dalam Tarikat. Saya sangat mencadangkan anda untuk membacanya. Menariknya, buku ini bukanlah dakwa-dakwi semata-mata. Ia adalah sanggahan akademik daripada sumber tasawuf dan tarikat itu sendiri. Ia sangat bagus untuk anda dapatkan dan anda baca. Kita baca supaya kita dapat menjaga diri kita. Kita dapat memelihara keluarga kita daripada menjadi hulu yang melampau, menjadi pengikut kepada kebodohan. Akhirnya perkara yang mudah untuk dinilai seperti ini pun kita tak dapat membezakan. Oleh itu kita dapat memperbaiki diri kita dengan lebih baik. Saya harap anda dapat sesuatu pada hari ini. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.